Hai, assalamualaikum semua. Bertemu kembali kita dalam video kali ini. Aina nak share resepi nasi ayam. So, jom kita start. Bahan-bahan yang diperlukan, halia dan bawang putih. Masukkan 2 liter air. Masukkan bahan-bahan blend tadi. Masukkan ayam. Aina masukkan 12 ketul ayam. Masukkan garam secukup rasa. Masukkan perasa. Kuah yang Aina buat ni, Aina akan gunakan untuk nasi dan sup. Sekarang air dia dah berkurang sebab Aina ambil air dia transfer dekat nasi. Korang tambahkan air, masukkan sedikit garam. Nanti korang rasalah pula macam mana ya. Untuk resepi nasi pula, masukkan 1 sudu pelantar. Kemudian masukkan sedikit minyak. Kemudian masukkan 2 helai daun pandan yang diikat, 3 ulas bawang putih dan sedikit halia. Kemudian masukkan air rebusan ayam tadi. Masukkan sedikit garam. Tengok sekarang ni dia dah pun mendidih. Aina akan masukkan dalam 1 sudu kecil kunyit supaya nasi tu dia ada colour sedikit. Kemudian akan masukkan secupak beras ataupun kata 5 pok beras bekas kecil tu. So inilah hasilnya selepas dah siap. So jom kita beralih kepada ayam pula. Ayam yang kita rebus tadi, Aina tuangkan kicap manis, kicap masin. Aina guna kicap cap kipas udang dan sos tiram. Kemudian korang gaulkan dia sampai sebati and then biarkan seketika. Nanti kita akan masukkan dia dalam air fryer. Kemudian masukkan dalam air fryer. Aina setkan 200 darjah Celsius untuk 10 minit. Korang punya air fryer Aina tak tahulah. Korang boleh setting sendiri, okey? So inilah hasil ayam tadi selepas dikeluarkan daripada air fryer. Selepas dikeluarkan daripada air fryer tu, Aina letakkan sedikit madu. Sekarang Aina nak buat air lada dia pula. Aina gunakan 5 biji lada besar dan 5 biji cili padi. Potonglah lada-lada tadi dan masukkan garam secukup rasa. Masukkan 2 sudu gula. Kemudian masukkan sebiji perahan limau nipis. So, inilah dia hasil air lada selepas di-blend. Itu sahaja video untuk kali ni. Korang yang tengok video ni jangan lupa try dan paling penting jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Our channel. Bye.